Sejumlah 28,143 orang asli atau 45.5% bersetuju menerima suntikan vaksin COVID-19. Jumlah itu berdasarkan borang pendaftaran vaksin diberi Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA. Bagi meyakinkan 200,000 masyarakat orang asli di seluruh Semenanjung menerima vaksin, Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB memulakan pendekatan memberi vaksin kepada Tok Batin selaku pemimpin masyarakat. Langkah itu berjaya menyuntik keyakinan dalam kalangan orang asli untuk menggalakkan mereka mendaftar. Menerusi PPV bergerak, proses vaksinasi juga dapat dipercepatkan kepada masyarakat luar bandar termasuk warga emas, orang asli, orang kurang upaya OKU, gelandangan dan mereka yang mempunyai masalah pengangkutan. Ia bagi memastikan masyarakat luar bandar memperoleh akses kepada vaksin COVID-19.